Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Dahkal daripada blog wikicara.org. Okay, hari ini saya nak kongsikan cara untuk kita beli di Shopee melalui Shopback, kerana baru-baru ni Shopback telah memperkenalkan Shopee untuk salah satu daripada e-commerce yang membenarkan untuk kita dapat cashback setiap kali kita membuat pembelian. So Shopee dah masuk dalam list Shopback sebab saya pernah email kepada Shopback untuk minta masukkan Shopee dalam list dia, sebab sebelum ni Shopee tak ada. So sebab dah ada sekarang, so saya sangat gembira lah, sebab Shopee adalah antara tempat pembelian yang paling saya suka sekarang lah, selain daripada Lazada. So jika anda tak pernah, belum ada akaun Shopback, anda boleh pergi ke website Shopback, link ada di bahagian description saya. Boleh login, boleh sign up secara percuma, lepas tu boleh login lah. Okey, seterusnya kita tengok apa syarat-syarat untuk kita dapatkan rebate daripada Shopee. Okey, pertama sekali untuk anda dapatkan rebate, anda hanya apa, pembelian yang diterima hanyalah dengan menggunakan Shopback app saja. Anda tak boleh guna Shopee website ataupun mobile site. Kat sini dia memang dah jelaskan. Maksudnya anda perlu beli dengan menggunakan Shopee apps untuk mendapatkan rebate tunai. So maksudnya anda perlu install Shopback apps dan juga Shopee apps. Dua perkara ni kena ada dalam anda punya smartphone. So untuk anda dapatkan rebate tu, anda perlu masuk login di Shopback app. Lepas tu anda tekan link Shopee untuk anda open Shopee apps. Lepas ni saya akan tunjukkan. Okey, kita masuk ke aplikasi Shopback di smartphone kita. So kita login di aplikasi Shopback pada smartphone. Lepas tu kita cari Shopee. So kita tekan pada link Shopee. Lepas tu kita tekan pada bahagian continue to app. Kerjakan bawa ataupun open Shopee app. Dan lepas ni kita boleh membeli seperti biasa lah. So jika anda tak pernah membeli di Shopee, anda boleh tengok video berkenaan dengan cara buat pembelian di Shopee. Dan jika anda nak tahu lebih lanjut berkenaan dengan Shopback, anda boleh tengok cara daftar dengan Shopback ataupun cara buat duit dengan Shopback. Link ada di bahagian description saya. Okey, pada saya ini adalah satu yang baik, mana anda boleh dapat rebate setiap kali pembelian dengan Shopee, sebab sekarang Shopee pun tengah trending dan harga dia pun sangat berpatutan dan kompetitif lah. Maksudnya harga dia pun dah murah, so anda boleh dapat lagi rebate, so akan dapat lebih jimat lah. So itu saja untuk kali ini. Jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya, dan jika anda ada permasalahan berkenaan dengan Shopback ataupun berkenaan dengan Shopee, anda boleh nyatakan dalam komen. Dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel saya, dan jangan lupa untuk ke blog saya di wikicara.org. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.